Aku dorong ni, nama zalma ni, nama farmisi nasi. Zalma ni lagi, zalma ni zalma. Kalau tu, amra kuduri zai zalakan lu mari. Sedo, kita kau mau dia tu naik. Odi ke mana? Hei, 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 hei. Hei, kau naik terus ni. Baru ni lelaki, tu tu saya lelaki ni jarak, kan? Portal ni lelaki. Ibu ni telon na, ibu ni telon.